Bagi menangani jenayah rentas sempadan, kawalan sempadan negara akan diperkemas menerusi penyelarasan piawaian prosedur operasi standard SOP agensi-agensi berkaitan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, kerjasama keempat-empat agensi kawalan sempadan negara itu penting dalam menjamin usaha membanteras jenayah rentas sempadan dapat dilaksana dengan lebih berkesan. Usaha sama itu melibatkan polis marin, agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Maritim, tentera laut diraja Malaysia TLDM dan agensi kawalan sempadan Malaysia AKSEM. Kawasan perairan kita mempunyai APMM. Di kawasan sungai kita mempunyai polis marin. Dan polis marin hanya diberikan kawasan pertanggungjawaban sekitar 5 nautika batu daripada pesisiran dan APMM daripada 5 nautika miles ke kawasan perairan antarabangsa dan di perairan antarabangsa pihak tentera laut diraja Malaysia diberikan pertanggungjawaban, manakala sempadan darat dikawal oleh AKSEM. Untuk itu, beberapa langkah termasuk penyelarasan piawaian SOP dan integrasi keempat-empat agensi penguatkuasa itu akan diambil bagi membanteras penyeludupan dadah, senjata dan pemerdagangan manusia. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menyatakannya kepada wartawan Malaysia selepas mengadakan lawatan ke Kolej Pasukan Sempadan Australia, ABF di Sydney, Australia. Malaysia bercadang menghantar pegawai untuk mempelajari modul Australia dalam mengawal sempadan negara itu. Selain ABF, pusat-pusat latihan lain yang terdapat di Australia ialah Melbourne, Adelaide, Perth dan Darwin.